Hey guys, nama saya Muaz dan saya suka sangat buat lawak ni sebab saya tak ada kerja nak buat. Kat rumah ni macam kadang-kadang tu bersih sangat. Kerja saya macam kerja debu, kejar debu. Apa benda saya kat ni? Lawak kita untuk hari ni, kita ada tiga. Jom. Yang pertama, banyak-banyak kereta. Kereta apa yang orang tak beli kereta? Dan saya tahu, awak pun pernah nampak benda ni. Dan suatu ketika dulu, awak pun pernah naik kereta tu. Tapi awak tak panggil kereta. Apa benda? Kereta apa yang orang tak panggil kereta? Senang je jawapannya ialah taksi. Tapi kali ni kita cerita pasal motor pula. Banyak yang motor. Motor apa yang orang tak panggil motor? Dan awak pun pernah tengok juga lah pasal benda ni. Benda super lah. Semua benda depan mata kan. Apa kata kalau kita cuba menjadi seorang yang memahati kalau sekiranya ni? Semua tak teki saya boleh jawab. InsyaAllah. Okay. Apa jawapannya? Motor apa yang orang tak panggil motor? Skuter. Orang tak panggil motor, orang panggil skuter. Skuter. Dan ini adalah teka-teki yang terakhir. Teka-teki yang bagi saya adalah paling legend sekali. Dan bagi saya, ya, bagi saya legend. Bagi awak, mungkin lebih kepada macam sihati ke. So, saya minta maaf awal. Tapi, saya akan cakap dari segi awak mudah faham lah. Sebab kita akan cakap sehari. Bisnes saya terapukan pun cuma satu ahad. Tapi ini berbeza sikit daripada yang sebelum ini punya teka-teki. Banyak-banyak hari, hari apa yang paling panas sekali? Dan kalau awak pernah ambil bahasa English suatu hari dulu, senanglah awak jawab. Hari yang paling panas sekali, hari Ahad. Sebab hari Ahad bahasa Inggeris ialah Sunday. Sunday. Sun. So, sun tu salah. Jawapan tu salah. Sebab kita tengah cakap Melayu buat masa sekarang ni, jawapan Melayu saja yang akan terima. Jawapan orang putih kita tak main. Buat masa ni, orang putih punya video kita buat sekejap lagi. Jawapan dia, apa jawapan dia hari yang paling panas sekali? Hari kemarau, ada lagi panas. Hari akhirat tak main eh. Korang ni jangan lebih-lebih tak. Benda tu video lain eh. Benda-benda kan tu video lain. Ah, ngawak sangat aku ni. Kita bagi jawapan terus eh. Hari apa yang paling panas sekali ialah matahari. Adik saya punya teriki. So jangan marah kat saya, marah kat adik saya nanti. Okay. Maaf lah ya. Apa pun, untuk video yang seterusnya, saya harap awak boleh bermain sekali. Sebab untuk video yang seterusnya, saya nak pergi jauh sikit. Kita tengok sejauh mana kemampuan awak untuk memimpikan sesuatu dengan secara halus dan tersirat. InsyaAllah kita akan jumpa lagi untuk yang akan datang. Bersama saya, Muaz, Efim, Rosis, Nasheed. Good day. Bye-bye.